إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ويا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sidang Jumaat yang dikasihi dan diredai Allah sekalian. Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mengakatkan sifat takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita buat apa yang Allah suruh dan kita tinggalkan apa segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Moga kita selamat daripada bala dunia dan di akhirat. Alhamdulillah, kita baru-baru keluar daripada madrasah Ramadan, keluar daripada didikan Ramadan sebulan. Kita dapat apa? Adakah kita dapat sifat takwa? Bagaimana firman Allah Taala, la'allakum tattaqun. Di antara maqasid, di antara tujuan puasa ialah dapat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita sekarang ni berada dalam musim kemarau. Musim panas bukan panas biasa. Kita cuba beza tengok adakah panas sekarang ni seperti tahun yang lalu atau tidak. Cuba kita beza tengok adakah kemarau tahun ni biasa ataupun tidak. Cuba kita cek. Dah lama dah, 30 tahun, 40 tahun dah tak ada landa kemarau seperti ini. Berarti bukan kemarau biasa. Apabila bukan kemarau biasa, maknanya ada benda. Kita mari tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata kalau kemarau besar, kemarau teruk macam ni, sakopak dengan zakat. Maknanya mi panhan dengan reng zakat. Kita tengok apabila fasyal amrah, apabila merebak penyakit di bumi kita, berarti banyak zina. Itu semua daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila timbul bala, berarti ada benda-benda maksiat tetapi tidak ada orang yang melari. Tak ada siapa lari. Nah, ni kita tengok kemarau besar macam ni, Nabi kata bersakut-pak dengan zakat. Maknanya di kalangan kita, di kalangan puak kita, tempat kita tak beri zakat, tak mengeluarkan zakat. Zakat ada banyak. Zakat padi, zakat emas, zakat duit, zakat harta, zakat lain-lain. Zakat fitrah tak bimbang semua wi, tapi zakat yang lain tu. Ha, tu kita tengok pandemi kentit kita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemarah besar tak lain tak bukan sakut pak dengan orang tak beri zakat. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma munaa qaumun zakat illa btalahumullah bisinin almajaah wal qahth. Rawahu Tabarani fil Awsat wa rawatihi thiqat wa minha wa lam yamna'u zakat amwalihim illa mana'ul qatr min as-sama' walau lal bahaim lam yumtiru. Apabila kita tak beri zakat, tak keluar zakat, tohai kerak air. Tohai kerak air maknanya kerak tak turun hujan. Itu semua daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibnu Majah wal Bazzar wa ghairihima. Kalau gitu sama-sama kita muhasabah diri kita lah. Cara ukarnya, cara bekinya ialah muhasabah
kita mari cek diri kita. Sayyidina Umar kata, hasibu anfusakum qablu an tuhasabu. Sama-sama kita cek diri kita. Cek diri kita kata, lagu mana kita ni? Ada. Itu kita cek masing-masing lah. Kita cek kita demo, cek demo. Adakah sakut pada dengan zakat ataupun tidak? Sebab Nabi wayak cerak, jelas. Aku akan kerak air. Apabila kerak air, maka matilah benatai-benatai. Apa? Tumbuh-tumbuhan pun mati habis. Sama-sama kita cek diri kita. Masing-masing. Tujuan tohai kerak, tohai cuba air ni, ataupun bala ni, tak lain tak bukan. Tohai nak kita dekat kepada dia. Bagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Sajadah. As-Sajadah. وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Supaya kita kembali kepadanya. Tuhan nak weh kecak. Kecak rasa. وَلَنُزِيقَنَّهُمْ. Nak weh kecak rasa. Kalau dia turun ni, bala ni. Ataupun, apa dia panggil? Bertusak ni. Tuhan tak terang lah. Bukan Tuhan marah. Boleh juga Tuhan tak terang pun boleh. Ya we mati selalu pun boleh. Tapi ini adalah amaran. Tak terang. Apa orang panggil? Tegur Tuhan kepada kita. Supaya kita kembali kepada dia. Benda-benda yang kita buat salah. Semua itu Tuhan tegur dulu. Kalau tak tegur maka ganak selalu dah. Baru-baru ni belum pada ni kita boleh kena rasa aiboh. Aibah tu dengan sebab bala tu. Bala maksiat dengan tidak ada orang tegah. Itulah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Fa man lam yastati' fa bi lisani. Fa man lam yastati' fa bi qalbihi. Wa dhalika ad'aful iman." Hadis Nabi ni terbagi kepada dua grup. Yang pertamanya ammatun nas, umum manusia. Ana manusia tua payahlah. Satu teguh dengan apa mula-mula ngatangi dengan lidah dengan mulut ataupun akhir sekali teguh dalam hati, maknanya senyap. Satu orang tua pai. Tetapi orang pemimpin orang ada tamneng ni kena teguh dua saja. Hak tiga tu tak leh. Iaitu kena dengan faman lam yastati' fa biyadihi, kena dengan tangi. Ataupun faman lam yastati' fa bi lisani, kena tegah dengan mulut. Hak yang ketiga ad'aful iman tu tak ada bagi orang pemimpin. Maknanya orang hak ada pemimpin tu, perekat pemimpin, maknanya taklif. Kalau dalam Islam kita taklif wa tasyrif, dan mulia pemimpin. Tapi kena berani dan kena ada kuasa lah. Tu. Sebab tu kena berani wayak kalau ada orang hak tak keluarkan zakat ataupun boleh jadi dia tak tahu ke, boleh jadi macam mana, wallahu alam. Tapi apabila cik-cik mari kemarah besar ni, maknanya sudah tentu banyak orang tak keluar zakat. Di mana? Bala dia turun di tempat-tempat tu, di tempat kawasan hak kena tu. Tu. Ni daripada contoh daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Sama-sama kita jagalah diri kamu dan ahlimu daripada api neraka. Mula-mula kita dulu jaga daripada ahli neraka dan keluarga kita. Bagaimana Nabi mula-mula dakwah tu? Dia wayak hak dekat-dekat dulu. Wanzir ashiratakal aqrabin. Belum pada nak wayak sai, wayak ke dalam rumah dulu. Kemudian kokogi. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian. Cara kita nak beki ataupun cara kita nak uka atau halal muskilah awi tikai panha hak kemarahan ni, sama-sama kita beristighfar. Istighfar banyak.
Firman Allah Ta'ala, فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Lalu itu, lepas pada istighfar, tahu waktu turun hujan. Berat-berat. Turun dengan lebat-lebat. Dan firman Allah Ta'ala juga, وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Tahu tak turun azab di tempat-tempat orang yang beristighfar. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah al yaum mi'atu marrah. Nabi sari-sari ya istighfar 100 kali. Kita umat dia adakah siapa ataupun tidak. Oleh itu di antara cara ukar kemarahan kita ni dengan kita istighfar. Dan taubat. Sama-sama kita taubat. Taubat cukup syarat-syarat taubat. Taubat kita dengan Allah tak apa. Kalau bersakut dengan anak adik, kita kena pergi maaf. Sakut dengan anak adik ni manusia ni, ni susah. Benda ni susah. Sebab tu kalau kita balas dengan orang, dalam Islam wis kadar 3 hari saja. La hijrata bainal muslimin fauqa salasati ayyam. Jangan mu hijrah, jangan mu balah sama Islam ulpah pada 3 hari. Hari mula-mula boleh, hari yang kedua boleh, hari ketiga boleh lagi, hari keempat hari. Hari sama. Terus sama Islam. Sama-sama kita taubatlah. Dan kita sedekah. Ini cara-cara kita lepas pada kita baik kiri kita, istighfar, taubat dan sedekah. Lepas tu, al-amru bil ma'ruf. Kita tegah benda-benda. Al-amru bil ma'ruf, kita suruh benda baik. Dan tiga tegah benda-benda hak tak malik. Inilah, mudah-mudah saja cara-cara. Dan apabila kemarah besar, kemarah ada berlaku juga pada masa Nabi SAW. Sebab tu ada semaya istisqa. Alih cinta, kalau ngaji apa nahung sorah tu tolak, maknanya minta istisqa, minta ujian, ada pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita boleh sunah Nabi pada masa kemarau ialah semaya sunah istisqa, semaya minta ujian. Alhamdulillah banyak di kalangan pok kita di Jingo, di apa, di kek-kek naga ni banyak dah, dan di jala pun di taning sama-sama semayal istisqa mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita sama-sama kita ceklah diri kita, muhasabah diri kita, adakah kita salah dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita salah dah, tak ada apa lagi, tak ada apa kali Tuhan suruh kembali kepada dia. Apabila kita salah, Tuhan tegur dengan klik pergi kepada dia. Dengan kita istighfar, dengan kita sedekah, dengan kita buat baik, itu tanda kita kasih. Idza ahabba 'abdan ibtalahu. Apabila kasih seseorang hamba, maka Tuhan tutsa. Ada macam-macam, nak panggil bala apa boleh, nak panggil apa? Tutsa apa boleh. Boleh berlaku. Tapi yang pentingnya hak Tuhan cuba ni li apa, untuk kembali kepada dia, la'allahum yarji'un. Tak ada buku lain tak. Sebab kalau dia tak denda, maka dia azab selalu seperti umat-umat yang dulu. Itu takut bagi kita. Alhamdulillah. Dan sama-sama kita klik kepada Tuhan, sama-sama kita klik kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan kita buat baik, dengan kita, kalau kita ada salah, kita taubat. Kalau kita ada salah dengan guru kita, kita pun mari maafkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Aqulu
قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله walaupun kita kemarah panas setara mana pun kita jangan terlupa kepada saudara kita yang duk susah di bumi Palestin. Kita tak terlupa saudara kita yang duk kena anyanyai dengan seteru kita di bumi Palestin. Itu tanda keimanan kita, maknanya kita kena peduli. Di antara bala yang berlaku ialah kita tak peduli jiran kita. Jiran tetamu kita yang susah. Itu hak dekat. Tetapi hak jauh di bumi Palestin juga disuruh kita berdoa. Kita tak boleh tolong dengan benda-benda yang benda payah, tapi kita boleh tolong dengan kita hantar doa di kepada saudara kita di sana dengan kita doa semoga mereka itu syahid ataupun semoga mereka itu dapat kemenangan. Ima syahid, ima nas, ima syahid. Adakah kita rasa ataupun tidak langsung kepada saudara kita sana? Itu adalah tanda satu imej kita. Satu tanggungjawab juga bagi kita umat Islam terhadap saudara kita. Sama-sama kita berdoa kepada mereka itu. Dan di hari Jumaat ini sama-sama kita berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana selawat itu dapat fadilat yang sangat banyak. Dengar ulama kata siapa 100 fadilat. Banyaknya kelebihan berselawat. Tapi kelebihan yang besar sekali ialah dapat syafaat, dapat pertolongan daripada Nabi kita di hari akhirat nanti. Itu sebesar-besar syafaat selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد بنات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.